Okay, yang saya ingat saya start main bola dari darjah 3 wakil sekolah, dan paling saya ingat saya dapat pergi Manchester United tengok bola MU main dengan secara live. Okay, saya start profesional jadi profesional football player daripada 2018. 2019 saya main untuk Felda United dan main Malaysia Under 19 lah. Saya minat tengok Sergio Busquets daripada Barcelona sebab dia tenang dan kompos lah dengan fizikal dia. Dia boleh adapt dengan team play. Okay, nama samaran saya ada orang panggil Zeh sebab time saya sekolah dulu banyak kawan budak Kelantan, so diorang yang macam gelar saya nama tu lah. Okay, position asal memang midfield, defensive midfield, dan saya rasa saya boleh main centre back juga lah. Lawanan terbaik saya masa saya wakil Malaysia Under 19, kita orang juara AF 2019, tak silap saya. Kita orang menang final dengan Myanmar 4-3. Saya suka pergi hiking. Saya anak tunggal daripada 5 adik-beradik, tunggal lelaki. Lagi 4 perempuan. Yang ketiga, saya suka main game. Rasa sikap saya yang tak suka kalah dalam perlawanan ataupun training. Macam kita semua tahu, Selangor antara big team dekat Malaysia selain team-team lain. Dan saya rasa banggalah dapat mewakili Selangor. Pesanan saya kepada penyokong, keep support kita orang walaupun kita orang menang ataupun kalah. Tapi kita orang akan janji kita orang bagi sehabis baik.